Kembali lagi bersama Bola Bulat. Jeffrey Chu kini pemain Sabah FC. Bekas pemain Harimau Muda, Jeffrey Chu kini sah akan bersama Sabah pada musim hadapan selepas diumumkan sebagai rekrut baharu di media sosial milik mereka. Bekas pemain Penang ini pernah dikaitkan dengan beberapa pasukan selepas tersebar beliau tidak akan bersama Harimau Kumbang dan hari ini ia mengesahkan yang dirinya akan bermain bersama Sang Badak. Dari utara terus terbang ke Borneo untuk pasukan baharu dan ini juga merupakan pertemuan semula bersama Dato' Ong Kim Swee apabila sebelum ini beliau pernah bermain di bawah kendalian jurulatih tersebut ketika mewakili skuad muda Malaysia. Jika musim ini pemain kelahiran Pulau Pinang ini lebih banyak bermain di posisi pertahanan kanan, apakah di Sabah nanti beliau akan terus diberi peranan yang sama? Ketika ini, posisi tersebut adalah milik Rizal Azali. Prestasi Rizal juga begitu konsisten bermain bersama Sabah musim ini. Ini kerana posisi awal beliau adalah penyerang dan ketika bermain di bawah kendalian Kim Swee, prestasi beliau begitu baik. Apakah Kim Swee mempunyai ramuan terbaik untuk kembalikan prestasi terbaik Jeffrey selaku penggempur berbisa? Sebelum ini, Sabah sudah menandatangani penyerang kebangsaan, Darren Lok bagi menguatkan pasukan mereka. Kehadiran Jeffrey ke dalam skuad kendalian Kim Swee sudah pasti memberi pilihan lebih banyak buat beliau selepas Sabah menghadapi masalah kritikal di bahagian serangan musim ini. Sewaktu bersama Penang, Jeffrey kurang mendapat minit permainan selaku penyerang dan terpaksa memilih posisi baharu bagi membolehkan dirinya lebih kerap diturunkan. Hasil perbincangan bersama jurulatih ketika itu Datuk Zainal Abidin Hassan, beliau setuju bermain di posisi bertahanan kanan. Prestasi yang diberikan begitu baik menyebabkan Zainal terus mengekalkan beliau di posisi tersebut sehingga perlawanan terakhir musim ini untuk Penang. Terima kasih kerana sudah menonton dan jumpa lagi di video yang seterusnya.